kayak mau ngane menang tiap mending ke gelap abu. Aduh, kita paling di kita ada cuam tu ada ragu. Mah terong kuni sih batik belai tu. Tahu bicik terong. Kan sok pun kau tahu kerum. Belai na, belai mana? Yee, buat ger, belai na. Jadi tu ni lah keran lagi, belai ni lagi ni, mana dia? Jangan main. Nira. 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 Thank you.
Nira. Nira. Nira.